Kalau kereta anda kemek, tidak perlu susah. Kita guna phone holder saja bikin tarik. Ya, tidak perlu pergi kedai guys. Tidak perlu pergi kedai. Badan kereta kemek. So, pintu tidak boleh buka tutup. Jadi, kita guna phone holder untuk... Phone holder tengah, phone holder. Jenama Ugreen, gam dia kuat. Terbukti. DIY. Okey, ni kesan sangkut tadi. Dia pecah, cat pecah sebab ni tenggelam, sangkut. So ada kawan sandar di pintu ni tadi. Jadi sekarang ni kita sudah guna Ugreen. Okay, Ugreen guys, Ugreen. Kita sedut-sedut tarik keluar. So pintu boleh buka. Ya. Tidak sangkut lagi ya. Tidak sangkut lagi. Ya, tidak sangkut lagi. Tidak sangkut lagi ya guys ya. Kita cuba tengok. Okay. Tapi ada kesan calar. Tidak tahu apa calar apa ni. Ini calar guys. Calarnya di hati. Woi, dia punya gam kuat oh. Mau buka pun susah oh. Oh, otot keluar oh. Keluar ah? Otot keluar oh. Haiya. Haiya. Pintu boleh buka dan tutup sudah. Saya tak.